بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، أفضل الصلاة وتم التسليم على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب المحبوب العلي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم، وأكرمنا بنور الفهم، وافتح علينا بمعرفة العلم، وسهل أخلاقنا بالحلم، وجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Para jemaah sekalian dirahmati Allah Subhanahu wa taala, didoakan dalam kesihatan dan keafiatan. Alhamdulillah, setiap hari Jumaat pada malam harinya diadakan di Masjid Al-Istighfar, iaitu kuliah tajwid dan tahsin. Kita mula dengan surah Al-Fatihah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan kita kefahaman dan kefasihan dalam membaca Al-Quran. Wa ala kulli hadhi niyatin salihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Kita mula suratul mulk, suratul mulk daripada awal hingga ayat 6 yang kita telah belajar daripada awal ayat hingga 6 supaya tidak lupa, kita akan revise balik, murajaah dipanggil, supaya kita ada recap. Maknanya ada apa? Ada flashback bahasanya. Apa pun kita nak beritahu, tapi kita yang penting kita ulang kaji setiap kali kuliah. Saya akan ulang surah Tabarak ataupun surah Al-Mulk supaya kita biasa dengan surah Al-Mulk ini. Baik, insya-Allah kita mula seperti biasa. At-ta'awudz. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. 1, 2, 3, mula. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladhi biyadihil mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. Sampai sini sadaqallahul azim. Sampai sini ya, kita ulang mudah-mudahan kita tidak lupa apa yang saya bacakan, insyaallah. Kita terus kepada ayat yang ketujuh.
kupasan dan seterusnya membuat latihan tubuh insya-Allah. Baik, ayat yang agak panjang sikit ayat 7 ya. Saya bacakan. Wabillahi syaitanir rajim. Idza ha sederhana saja. Idza ulqu fiha sami'u laha shahiqan wa hiya tathur. Sekali. Idza ulqu fiha sami'u laha shahiqan wa hiya tathur. Lagi sekali. Idza ulqu fiha sami'u laha shahiqan wa hiya tathur. Perhatikan betul-betul idza ulqu. Idza ulqu. Idza ulqu. Jadi jagalah situ. Baris hadapan ya. Idza ulqu fiha ulqu. Idza ulqu ulqu, jadi lam tu tipis, ul ya, ul kita tak boleh tebalkan lah, ataupun kadang-kadang kita tak perasan idza ulqu ulqu, tak perasan. Jadi idza ulqu ulqu cepat. Jadi idza ulqu fiha sami'u laha shahiqan wa hiya tafur. Tafur. Idza empat harakat seperti mad wajib, ini mad jaiz, munfasil iaitu mad wajib muttasil sama'ad dunya di sini kan. Jadi sini baca empat seperti mad wajib. Ulqu tebal, fiha ini ha, ini selalu kadang-kadang para jemaah agak apa keliru ya. Sami'u sami'u sami'u, ha jaga sami'u mim ni. Ha mim eh. Ha jaga dia macam lebih kurang kadang-kadang kan. Jadi hati-hati kalau ha dia turun macam mim lepas tu naik atas. Ha ni tulisan dia. Jadi supaya kita kenal lah. Jadi situ idza ulqu fiha sami'u laha shahiqan wa hiya tafur. Situ banyak laha kan, laha shahi yani. Bukan mim, sami salah eh. Syahi, ni perkenalan tulisan pula jugalah. Supaya kita lebih faham insyaAllah. Okay. Jadi dah selesai. Tafur. Boleh baca dua, boleh baca empat, boleh baca enam. Saya rasa perasaan macam agak lebih sikit kita baca eh. Empat. Jadi biasanya kita baca empat lah sederhana. Okay. Kita terus kepada ayat seterusnya. Taka, taka. Sederhana ni. Jangan taka. Tak payah kuat sangat. Taka sama. Dia punya urutan sama. تكاد تميز من الغيظ من الغيظ غي غاتبل من الغيظ cepat turun tau, bukan من الغي lambat غي من الغيظ غاد dia tebal masih ada. Jadi bila lembut dia macam kurang sikit lah, sifat tebal ni tu kurang sikit, tak seperti huruf ta sad dot ta ba. Ini saya gelarkan huruf-huruf gemuk. Sad, dad, ta, da. Ingat sampai bila? Huruf-huruf gemuk. Ha, dia terkumpul dalam pangkal mana hurung gemuluk ini terkumpul. Hampir semua naik dia punya lidahnya. Ha, itu istilah tajwidnya lah. Definasi dia. Jadi sini jaga-jaga. Tidak ada dalam bahasa kita. Minal ghoi. Minal gho. Minal ghoi. Kalau tipis. The. Kalau tebal, min al-ghayyiz. Takadu. Dal Arab, takadu tamayyazu. Tamayyazu. Takadu tamayyazu. Zu. Ini zai. Bahasa kita. Takadu tamayyazu min al-ghayyiz. Jaga sini. Kadang-kadang kita baca, min al-ghayyiz. Dia masuk sini kena, tapi bawah dia pergi kena macam zai minal ghayz. Ha ni lagi teruklah ketara. Minal ghayz, zai ditebalkan, tidak ada dalam bahasa Arab. Suara zai ada, ha, suara zai memang ada. Contoh qiraat lain lah, bacaan lain daripada bacaan kita ni, ilmu sajalah eh. Agak up sikitlah, tinggi sikit
Ihdinawira. Ada suara tu ada, tapi kalau sini tak ada, tak boleh. Minal minal ghayz. Tebal. Tebal kan? Ghayz. Kalau tebal nampakkan gitu. Tapi sebenarnya sederhana je. Takadu tamayyazu minal ghayz. Hafiz. Kan? Dha. Jadi dha tu diberatkan, ditebalkan. Tempat dia sama huruf dhal dengan huruf tha. Minan naffa tha tha. Kan? Hujung lidah, hujung gigi. Ya? Jadi perkongsian sini lagi sekali saya bacakan. Takadu tamayyazu minal ghayz. Sama macam mad arid lissukun. Ni mad lin dia panggil. Lin ni lembut. Memang sifat dia lembut. Jadi mad lin kenapa dipanjangkan lebih daripada dua harkat. Boleh dua, boleh empat, boleh enam. Dia sebenarnya sifat lin dah ada. Lembut dia satu harkat. Minal ghayzi. Ha? Minal ghayzi. Dia bukan minal ghayzi. Salah. Minal ghayzi. Ha. Maliki yawmiddin. Maliki yawmid. Ha, dia tak ada. Maliki yawmid. Ha, tak ada. Dia sekejap aja. Ha, dia punya harkat. Ada harkat tapi sekejap. Jadi sini memang asalnya lin sifatnya, lepas tu ditambah istilah mat. Mat ni lebih daripada dua. Atau dua ataupun lebih empat, iaitu empat, dan lebih daripada empat ia enam. Jadi kita kena fahamlah istilah-istilah tajwid. Tak ingat tak mengapa para jemaah. Yang penting kita baca betul. InsyaAllah. Kita terus tanda sod lah, boleh berhenti dan terus selepasnya tak ada masalah. Saya bacakan. Kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir. Zal lagi. Kan? Sekali. Panjang juga ambil nafas. Satu. Nafas. Dua. Tiga. Kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir. Itu contoh. Ya, itu tahan kan? Alam ya. Ni contoh-contoh sifat dah mula kita belajar sifat. Contoh sifat mana dia tertahan. Alam ya. Hamzah kata baju di toko. Bila dia kuat, bila suara tu ada sifat lain mendatang. Jadi alam ya ya. Sifat syiddah. Jagalah. Tak ingat tak mengapa. Nama syiddah tak ingat tak apa. Cuma maklumat saja. Saya kasihkan ilmu lah, pengetahuan lebih sedikit. Tapi yang penting kita tahu cara baca yang betul. Itu sebenarnya tajwidul Quran. Ya. Jadi saya bacakan lagi sekali. Saya potong-potong. Cuba. Kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha. Contoh. Kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum. Contoh. Fawjun sa'alahum. Contohlah. Lagi sekali saya bacakan. Sampai habis satu nafas, satu ambil nafas. Dua buang sikit, tiga terus ambil nafas. Kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir. Bila ambil nafas tu kita selesa. Kan? Lagi sekali, cuba ambil nafas. Satu, dua buang. Tiga. Kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir. Ini contoh. Okay. Alhamdulillah. Boleh? Kita terus. Okay. Sini agak panjang sedikit ayatnya. Ayat dia agak panjang sedikit sini. Jadi dikatakan boleh berhenti min syai, itu sebab ada gap sini. Tak salah. Tak salah. Dikatakan boleh berhenti sini. Boleh-boleh. Tak salah. Jadi tak apa, kita berhenti sini, lepas tu kita teruskanlah. Ada yang mengatakan ambil wa qulna ma nazzalallahu min syai'in antum illa fi dhalalin. Tapi
kita boleh lihatlah sendiri. Ya, tak apa, ini untuk belajar pasal panjang ayatnya. Jadi kita berhenti syai, lepas tu kita terus in antum, tak salah. In antum tak salah. Okey. Okey, saya bacakan lagi sekali. Saya bacakan ayat yang ke-9 insya-Allah. Okey. Panjang juga ni. Ha, kita cuba buat sampai habis. Kita ambil nafas macam tadi saya latihkan semua para jemaah. Jadi kita cuba kita cuba insya-Allah. Satu, ambil nafas. Dua, buang. Tiga, ambil nafas terus baca. Qalu bala qad ja'ana nadhirun fakadzabna wa qulna ma nazzala Allahu min syai'. Tak sampai. Ha, saya rasa tak confident tadi kena sampai. Ha, jadi tak apa, kita berhenti sini dulu. Latihan dulu, okey? Lagi sekali. Satu, ambil nafas. Dua, buang. Tiga, ambil, baca. Qalu bala qad ja'ana nadhirun fakadzabna wa qulna ma nazzala Allahu min syai'. Mana situ kita boleh nampak bezanya huruf zal dengan huruf zai. Ha, ni kita belajar. Menarik sebab semua dua-dua tempat ada sabdu kan. Jadi hati-hati kalau siapa yang hafal. Qalu bala qad ja'ana nadhirun fakadzabna wa qulna ma nazzalallah. Contoh. Nafas saya. Letih sikit. Ambil nafas lagi sekali. Buang nafas. Qalu bala qad ja'ana nadhirun fakadzabna wa qulna ma nazzala Allahu min syai'. Highlight, saya highlight eh. Qalu bala qad ja'ana nadhirun jaga qad ja'ana nadhirun fakadzabna qad ja'ana nadhirun fakadzabna wa qulna فَكَذَّبْنَا وَقُلْنَا مَا نَزَّلَ اللَّهُ مِنْ شَيْءٍ. Ha, jaga. Lagi sekali. Kita baca. Dah nampak kan? Dia punya zal, dia punya zai dengan rad. Kan? Qalqala qad ja. Empat harkat. Cuba lagi sekali. Satu, dua, tiga. Mula. قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء. Ha, tu cuba ambil daripada qad ha, untuk lagi nampaklah dia punya bahasa dia. Okey. Jadi lagi sekali kita baca berhenti kat sini. Ambil nafas betul-betul. Satu, ambil nafas. Dua, buang. Tiga. قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء. قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء. Selesai. Kita pergi terus. إن أنتم إلا في ضلال كبير. Tersalah baca secara ikhfa nya. Perhatikan betul-betul.
إن أنتم إلا في ضلال كبير. ضلال من bunyinya melekat. Itu antara teknik lah, cara ikhfa. Ingat qaf dengan kaf melekat, yang lain tidak, hampir. Min, macam nak kena min syai min, kalau min, kalau min salah, bunyi nun salah, min syai, jaga. Okay, dia betul-betul hampir min. Kalau baca min macam nak rapat sangat pun tak boleh, tapi dia memang hampir rapat. Min syai, kan. Rata lagi nampaklah ketara, insyaallah. Jadi apa, saya bacakan lagi sekali yang ini, antara yang terakhir. Lagi sekali, 1, 2, 3, mula. In antum illa fi dhalalin kabir. Bo. Kupasan. Dan nanti Allah min syai' berhenti lah. Ha? Lin berhenti. Jadi, sini sebab apa? Itu ada gap. Boleh berhenti, harus. Jadi, in betul-betul hampir. In antum illa fi dhala. Ha, dia bo. Kira kat belakang tu, keliling lidah. Ha, ni ibarat sini, ni lidah kita lah. Kan, ha, sini tepi ni. Kiri kanan naik. Fi dhalalim, fi dhalalin kabir. Dhalalin baru masuk, li dia tak masuk. Dhalalin, dengung dia baru masuk. Ha, jangan terus masuk dari dalam. Dhalalin ling, ha, tak. Dhalalin baru masuk, ling, ha, membeza. Li kalau kita baca, kalau kita baca hidung, fi dhalalin li ling, tak sedap. Dalam dah masuk dah, siang-siang salah. Ha, itu caranya. Cara baca yang betul tadi, saya contohlah, hati-hati ya, huruf kaf tadi, saya pun tersilap tadi. Jaga. Jadi perhatikan betul-betul lah, insyaAllah. Jadi kita ulang, tak apa, kita ulang daripada awal. Baca sama-sama, insyaAllah. Boleh? Saya bacakan. Mula daripada ta'awuz. 1, 2, 3, mula. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. من نفاس. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. ليش كذي؟ شو مشان سعيد تتسازول؟ 1, 2, 3. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. لكن قصون دقيقة عملا. ترس. وهو العزيز الغفور. الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. من نفاس.
إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ من الغيظ ترس من نفس كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير. Kalau lebih pun sangat pun tak boleh. Nadir. Ha, tu lebih. Nadir. Okey. Ha, ya? Jaga hati-hati. Ayat terakhir insyaAllah pada malam ini. Ambil nafas betul-betul panjang tu. Satu, dua, tiga, mula. Qalu bala qad ja'ana nadhiru fakadzabna. Kita baca lagi sekali. Ambil nafas. قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء. Oh, panjang eh, mencabar. Lagi sekali kita ulang untuk latih tubi. قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير. Sadaqallahul azim. InsyaAllah kita sambung pada bulan hadapan. InsyaAllah mudah-mudahan mendapat manfaat. Mudah-mudahan kita dapat praktikkan ataupun mengamalkan secara amali dipanggil. Eh? Secara lisan baca. Ya? InsyaAllah. Jadi kita mudah-mudahan kita mohon pada Allah Subhanahu Wa Taala. Iza qara'ta al-Quran fasta'in billah. Siapa inginkan baca Al-Quran, fasta'in billah, minta pertolongan dari Allah Subhanahu wa taala. Itulah syaratnya kita nak baca Quran dengan baik, kita mohon seikhlas-ikhlas hati kita, serendah-rendah hati kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan bacaan kita ini ikhlas kerana-Mu ya Allah, bukan hanya setakat menunjuk, bukan hanya untuk menunjuk-nunjuk eh. Bukan setakat baca gitu saja, tidak, kita niatkan mudah-mudahan bacaan kita ini baik dan menjadi syafaat sahabat Al-Quran panggil. Menjadi sahabat karib kita. Ya, insya-Allah mudah-mudahan kita bertawassul dengan Al-Quran, kita bermohon pada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan apa yang dibaca tadi diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Insya-Allah. Jadi dengan itu, minta maaf atas kekurangan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.